Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah. Sebelum kita baca kitab beliau, kita tahu sejarahnya secara ringkas insya-Allah, bahawa nama penuh beliau adalah Al-Allamatu Al-Alimul Arif Ar-Rabbani Al-Syekh Wan Daud bin Syekh Wan Abdullah bin Syekh Wan Idris. Jadi beliau, ayah dia pun juga ulama, Tok Wan juga ulama. Ibunya bernama Fatimah, dan asal usul ibu daripada Syekh Daud adalah Melayu Champa Kamboja. Melayu Champa Kamboja, itu asal mak dia Fatimah. Kelahiran dia Syekh Daud adalah Kampung Parit, Sungai Kerisik. Saya pergi dah tempat tu, dan mungkin jamaah sudah pergi tempat tersebut. Hari lahir beliau adalah 7 Mayu 7 bulan 5 1769 miladiah. 1769 miladiah. Maknanya kalau kita kira dengan tahun sekarang sudah hampir 173 tahun meninggal dunia. Hampir 200-an lah. Beliau meninggal dunia. Dan beliau meninggal dunia pada hari Khamis 22 Rajab 1263 Hijriah. Sekarang kita berada 1440 Hijriah. Ya. Dan meninggalnya di kota Taif, bukan di Mekah. Di Taif. Sebab itu bila kita ziarah ke Taif, dia bersama kuburan dia dengan sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah bin Abbas ke Taif. Kami pun pergi juga hari itu, tapi tak, dan masa itu tertutup kuburan itu dah sampai masa sebelum zuhur atau sebelum itu, jadi mereka tutup. Nanti lagi buka lagi berapa jam baru boleh kita ziarah. Tapi dari luar lah kita dapat. Di situlah dimakamkan Syekh Daud Patani. Tapi satu perkara yang luar biasa, maknanya ulama-ulama ni memang dari kecilnya sudah ada ciri tanda-tandanya. Bagaimana imam kita Imam Syafi'i, bila dia imam kita Imam Syafi'i belajar di Imam Malik nampak dah melalui firasat dia, kamu kena jaga diri kamu, jaga hati kamu, jaga nur yang ada pada diri kamu. Dan apa yang dikatakan oleh ulama betul. Begitu juga imam kita Imam Nawawi waktu kecil, firasat seorang ulama di Palestin, dia tengok, oh ni budak ni bakal menjadi orang mulia pada si Allah. Begitu juga cerita Syekh Daud Patani ni. Jadi waktu dia main di Sungai Kerisik tu, dengan ramai orang-orang main, budak-budak sama dia, datanglah seorang ulama sufi dari Yaman. Tapi yang dipegangnya oleh ulama itu dia Syekh Daud saja ni. Sedangkan ramai budak-budak main dengan dia saja dipegang, dengan sambil dia sapu kepala dia, usap kepalanya ulama besar ni. Maka semua orang yang lain pun heran pasal apa ni? Pilih dia saja, budak-budak yang lain tak pegang kepala. Apa jawaban ulama ni? Bahawa dia kata budak ni esok dialah menjadi bintang yang berkilauan, bulan purnama budak ni, mata bersinar, kata ulama tasawuf itu yang datang dari negeri Yaman ke negeri bumi Patani zaman itu. Dan kita pun tahu, tetapi kenapa dia sampai keluar dari Patani? Umur berapa dia keluar daripada Patani? Pada masa itu berlaku perang
serangan Siam terhadap Patani kali yang kelima, dan di sini kalah total Raja Patani pada masa itu, dan sampai dia boleh masuk ke istana tentara Siam, dan masjid Sultan Muzaffar Shah yang ada kat Kerisik dibakar zaman itu. Istana dibakar, masjid pun dibakar oleh tentara Siam zaman itu. Maka danlah dia menyelamatkan dirinya oleh Syed Daud Patani dalam umur dia masa itu 17 tahun. Umur 17 tahun. Kemana dia selamatkan dirinya adalah pergi ke Terengganu. Di situlah dia duduk di Terengganu. Apa namanya, duduk di Terengganu di Pulau Duyung, tempat dia duduk. Lepas itu dia mengaji, pergi ke Aceh, mengaji 2 tahun di Aceh. Barulah dia berangkat ke Mekah. Di Mekah dia ada belajar sehingga menjadi ulama yang terulung di Asia ni, dengan karangan-karangannya yang begitu banyak yang kita baca semua di Asia ni, kita baca karangan dia, bahkan tulisan Arab dia di negara-negara Arab baca. Nah, karangan beliau banyak, yang itu mungkin 200 lebih kitab yang dikarang oleh beliau pada masa itu. Dan dia sibuk di zaman itu di Mekah, selain dia mengurus orang-orang jamaah haji, sehingga dia dilantik menjadi Amirul Hujjaj. Istilahnya di zaman dulu Amirul Hujjaj, ketua haji Asia ni, maka dia dilantik di Mekah untuk mengurus orang-orang jamaah haji kita dari Malaysia dan juga dari Brunei, dari Indon, semuanya. Dia urus dulu zaman itu. Dan bila beliau belajar pada ulama-ulama hebat. Tapi dan dia balik juga pada umur sudah 40-an lah. Nah, dia balik mungkin berlaku perang, maka dia pun ikut perang pada masa itu. Perang secara besar-besaran atau disebut dengan perang sabilillah. Dulu di zaman-zaman silam ni namanya perang sabil istilahnya. Dan selepas itu baru dia patah balik ke Mekah. 3 kali dia balik ke Patani. Pertama berlaku perang dia balik, yang kedua dia pergi ziarah ke Sambas, iaitu di Kalimantan. Begitu juga yang ketiga dia balik waktu dia tengok keluarga dia ke Terengganu, baru dia balik Patani. Itu secara ringkas para jamaah riwayat hidup daripada Syed Daud Patani. Jadi mudah-mudahan kitab yang kita baca, kitab beliau, mudah-mudahan banyak memberi manfaat kepada kita, insya-Allah. Rasulullah